kita datang ke tempat yang yang sangat mulia ini, iaitu Hudaibiyah. Tempat yang mana terjadinya terjadinya di sini perjanjian Hudaibiyah. Allah tak anggap tu apa-apa. Itu kosong. Walaupun dia orang yang alim, tapi ikhlas tak ada. Dia nak riak, dia nak belagak, dia nak sombong, dia tak ada apa. Kosong. Ah, gitu. Lepas suami terima kepada Habib, sesuat kat isteri pula. Gitu. Bismillah. Itu semua. Yang mari tak ada suami lagu mana ni? Alah, hai, masalah ni. Masalah ni. Kullama nadaitu ya hu qala ya abdi ana Allah qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari. Barakah Datuk. Barakah Datuk. Mana اللهم اجعل فينا هذا النور، اللهم اجعل فينا وفيكم هذا النور وهذا السرور وهذا القبول وزياده ان شاء الله، وطلب طلب ان شاء الله، كل طلب ان شاء الله لكم وقلبكم عند الله عز وجل ان شاء الله مقضي واحوالكم مقضيه، جئتم هذا المقام الكريم طالبين رضا الله عز وجل، تاتي العمره الشريفه الكريمه في هذا المقام الكريم، مقام التجاري.